gulabi aja nanti okay. Alga gulabi kita Allah taala lihat. Gulabi itu lagu no. Kaji mana? Itu kerana melihat kos. Kehi duk dina ke duk dina kapal listed unjau ini ramu alam dah okay. Finally. Ki bhayra chha ya ki bhayra chha ma swad din aidim bhai bhai khaya dinu hatle khaya dinu happy holi my love. Happy Holi everyone! Gadu! Khatra bhayo hami ali hami kaha chhau astema haina jab yesto ke mobile ma garda khari feri sabai color ma mobile ma laidinu ke haina ani uta tira chha dui jana jantu haru dui jana jantu haru ma tapailai dekhaidinchu a rok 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 ei dui jana jantu haru totera ha Tortera ke tu tu, bau cilek betul ke? Tortera? Kau mana? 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 Mana putih? Iya, mana ada putih aja mana? Mana ada topeng? Tukka ke tukka? Sido, yar ya tukka putih aja. Silky unca yar kawal yar. Kiri, jadi gorang gorang ada, thodi yar ramu ada yar. Kiri, kuda dah good gara nih. Nah, angkal happy or langsung sekarang tiga. Hello, mana? Kam. Yes, yes. Ada nada macam ni. Ini tak perlu, mana perlu? Ah, tapi buat. Tapi buat. Aku sahur pun ini sebenar pun bapa mami. Cukup ke? Mana? Kau orang bawa cukup ke? Cukup mana? Wah, baru tu kita ambil lagi. Kosong. Kau duduk di mana? Kau duduk di mana? Kapal listed unjau. Ini ramu alam dah. Okay. Finally. Dah ini mana? Ani. Iki yang ada color. Malam orang nama nama ni asyik wah mudiyo. Malam ni mandra agak macam ni.
Bera was the last Jamla, Bitro, or if you should be on a ticket, Gumako, Gumago, Mular. I'm going to go to the house. Bye guys. मैं हूँ के सैता ने पीछे का बहना है संजो के और हम होली खत्म करके आ रहे हैं. क्यों सिंगल सिंगल होगी क्या? क्यों मैं लगा हेलमेट. के भइरा छ यहाँ? के भइरा छ? म सवाद दिन आइदिम. बाय बाय. खडा दिनु खडा दिनु हातले खडा दिनु. समात गयो र पाल्लिलाई.